Yeah. Baru juga kau nangis tadi tengah aci. Ayo, berjalan-jalan dah. Tengok, minta boleh? Cik minta boleh? No. Bubus tu, Chan. Boleh lagi. Dah pergi? Ya. Ya, man sushi ya. Nah, ya punya. Ambil Chen. Satu tray tu berdiri kau. Macam mana? Ah, angkat. Bukan ah itu. Eh itu ini. Terus tekan ini. Peyya Peepa. Nah, dia sampai dia punya. Makan ke Peyya Peepa? Bisik. Panas. Ini sambil sampai ada pegang motor. Hancur sudah kemana. Tapnya tap ga tap nah, nama mana bapak dia. Ikut jangan nenek duduk. Up.
I'm not sad anymore. I'm not sad anymore, no more now. I'm just mad at myself for being dumb enough to love. But I'm not sad anymore. Yeah.